Okey, pada topik 6 kita akan membincangkan berkaitan dengan perlembagaan persekutuan yang kita jadikan dia sebagai tapak integrasi dan wahana etika dan peradaban. Tapak integrasi merupakan ruang pelbagai pihak pada peringkat makro, pertengahan dan juga mikro di mana berikhtiar mencari persetujuan atau titik pertemuan secara aman dan harmoni antaranya melalui perlembagaan. Okay. Di Malaysia, perlembagaan persekutuan adalah dokumen utama yang menjadi panduan dan sempadan dalam pemerintahan dan pentadbiran negara. Sifat perlembagaan persekutuan secara simboliknya adalah sebagai kontrak sosial kerana terkandung di dalamnya pelbagai peruntukan yang memenuhi kepentingan semua pihak dalam masyarakat di Malaysia. Namun begitu, kita tahu ya, terdapat sedikit elemen-elemen dan cabaran seperti bertikam lidah antara masyarakat Malaysia, dan setelah lebih 60 tahun perlembagaan itu wujud, masyarakat Malaysia kekal dengan aman dan makmur. Pelbagai tapak integrasi dalam perlembagaan itu, iaitu kita boleh tengok elemen-elemennya di mana terdapat 3 elemen, iaitu makro, meso dan juga mikro. Tapak integrasi ini adalah merujuk kepada ruang abstrak dan ruang nyata di mana pelbagai pihak atau kelompok masyarakat yang berbeza etnik dan peradaban bertemu dan berikhtiar mencari persetujuan atau titik pertemuan secara aman dan harmoni. Okey. Alright. So dari segi makro, okey, atas ke bawah iaitu perlembagaan itu sendiri, iaitu kita akan lihat pengenalan perlembagaan, definisi dan konsep perlembagaan, sejarah dan garis waktu gubalan perlembagaan persekutuan, kerangka asas perlembagaan persekutuan dan juga cabaran. Okey. Seterusnya di peringkat meso, iaitu bawah ke atas, kita libatkan dia sebagai badan bukan kerajaan ataupun kita panggil NGO. Dan peringkat mikro bermula di bawah, iaitu inisiatif akar umbi melibatkan peranan rakyat. Jadi objektif topik kedai ini adalah kita ingin melihat perlembagaan sebagai tapak integrasi ke arah pengukuhan etika dan peradaban di Malaysia. Okey, berikut merupakan hasil pembelajaran topik ke-6, iaitu ada 6 hasil pembelajaran yang pelajar akan perolehi sepanjang pembelajaran topik ke-6 ini. Dan seterusnya adalah berkaitan dengan subtopik dalam topik ke-6. Okey, kita lihat kepada konsep tapak integrasi. Kita memahami apakah yang dimaksudkan dengan tapak integrasi. Okey. Apakah ciri tapak integrasi di mana kita berfokuskan kepada 3 proses utama iaitu tawar-menawar, perundingan dan juga pengantaraan. Iaitu tapak integrasi ini adalah merujuk kepada sebuah ruang sosial abstrak dan nyata, satu titik pertemuan untuk kelompok-kelompok strategik di mana ada tapak yang diinstitusikan dan ada tapak yang tidak diinstitusikan. Ia merupakan usaha membina tapak integrasi diteruskan ke arah penyatu paduan di Malaysia. Kita lihat tapak integrasi yang aktif dari atas ke bawah, iaitu makro. Sebagai contoh, kawasan rukun tetangga yang bersifat kelompok strategik, iaitu wujud semenjak tahun 1970 dan bilangannya 8,500 seluruh negara. Kita katakan dia orientasi sekuriti ke arah ejen pembangunan, di mana kawasan rukun tetangga ini meliputi aspek politik, pendidikan dan juga agama. Okey. Seterusnya adalah dari konteks bawah ke atas, iaitu meso. Meso ini melibatkan peranan NGO sebagai pengagih habuan pembangunan. NGO adalah ejen pemantauan pelaksanaan program untuk minoriti.
Okay. Inisiatif akar umbi pula adalah peringkat mikro, di mana peringkat mikro ini meliputi straight wedding sebagai contoh, dan juga sebagai contoh mama acquisition third place concept, a successful local group initiative for economy dan social cultural reasons. Maksudnya kat sini dia bermula dengan peringkat komuniti itu sendiri, inisiatif komuniti, dan kita gelar sebagai mikro. Seterusnya, kita akan perhalusi kajian kes, di mana kita ambil kes Kelantan dalam konteks melihat tapak integrasi sebagai ruang pertemuan komuniti dan budaya, di mana negeri Kelantan sebagai sebuah tapak integrasi, di mana Kelantan majoriti adalah Melayu Muslim, iaitu 94% penduduk Kelantan, dan minoriti pecahan daripada 6% adalah Cina peranakan Kelantan, Siam Kelantan dan juga orang asli, serta sedikit peratusan untuk India Muslim. Okay. Apa yang kita boleh lihat dalam konteks kajian kes di Kelantan ini adalah dari konteks tahap integrasi sebagai contoh antara melalui Siam Kelantan, kita melibatkan 4 elemen tahap integrasi, iaitu asimilasi, akomodasi, alkulturasi dan juga amalgamasi. Okay. Asimilasi, di mana kumpulan minoriti menerima dan menghayati unsur budaya terutama kumpulan majoriti. Sebagai contoh, Siam Kelantan, bahasa dialek Kelantan, status Bumiputera dan perakuan pemerintah kolonial. Kemudian, tahap integrasi akomodasi, iaitu majoriti dan minoriti sedar dan menghormati norma dan nilai masing-masing. Dalam konteks Siam Kelantan ini, sebagai contoh dalam konteks agama, adat, resam dan juga bahasa Siam, maksudnya masing-masing sedar kewujudan dan menghormati nilai masing-masing. Seterusnya, tahap integrasi akulturasi, pinjam-meminjam unsur budaya dalam kalangan etnik yang berbeza, iaitu majoriti dan minoriti. Sebagai contoh dalam konteks kajian kes di Kelantan ini adalah Siam Kelantan, iaitu dari segi makanan, kesenian dan seni budaya, di mana ada unsur-unsur yang diadaptasi ataupun pinjam-meminjam. Seterusnya adalah tahap integrasi amalgamasi, iaitu asimilasi biologi antara majoriti dan minoriti, khususnya melalui perkahwinan, di mana perkahwinan campur berlaku antara Siam, Kelantan. Seterusnya, dalam kajian kes di Kelantan juga, kita boleh melihat dari segi konteks budaya dan warisan melalui wayang kulit dan persembahan tari makyung dan menorah. Contoh pasukan kebudayaan wayang Siam kulit di Kelantan. Okay. So, kat sini kita boleh lihat bagaimana berlakunya integrasi ataupun antara dua budaya ini. Selain itu juga, kita boleh fokuskan isu yang terkini yang berlaku dalam negara kita, iaitu AIESEC dan juga Queer Sifil, di mana dia merupakan usaha membina tapak integrasi. Sebagai contoh, penyelesaian konflik Queer Sifil Maha Mariaman di Subang Jaya, di mana melibatkan elemen memahami kedudukan tempat keramat agama dalam konteks pendekatan analisis three concept, struktur sejarah dan biografi, dan antara realiti sejarah dan tuntutan semasa. Seterusnya, kita akan masuk berkaitan dengan pengenalan berkaitan perlembagaan persekutuan. Undang-undang penting untuk mengawal tingkah laku masyarakat menyediakan garis panduan kelakuan masyarakat. Itulah yang dimaksudkan dengan perlembagaan persekutuan, dan ia merupakan undang-undang asas pembinaan etika dan tamadun dalam sesebuah negara. Okay. Perlembagaan persekutuan juga adalah undang-undang yang tertinggi dan sebagai sumber rujukan dalam pentadbiran negara. Okay. Selain itu juga, perlembagaan persekutuan juga menyediakan ruang tapak integrasi dalam konteks masyarakat majmuk di negara kita. Tapak integrasi ini menjadi wahana dan etika dalam peradaban bagi negara kita. Okey, aktiviti satu, saya ingat memerlukan untuk pelajar semua berfikir dan berbincang. Apakah yang dimaksudkan dengan perkataan undang-undang?
apakah peranan undang-undang dalam masyarakat dan sejauh manakah undang-undang menyumbang dalam menghasilkan keharmonian dalam kalangan masyarakat. Dan seterusnya kita akan pergi kepada definisi dan konsep perlembagaan. Perlembagaan adalah kumpulan peraturan berkaitan pentadbiran sesebuah negara. Perlembagaan mencapai tiga institusi iaitu badan perundangan, badan eksekutif dan badan kehakiman. Okay. Perlembagaan ini memperuntukkan berkaitan kuasa dan peranan tiga institusi tersebut dan pada masa yang sama, perlembagaan ini juga meletakkan had kepada kuasa ketiga-tiga badan tersebut. Perlembagaan dalam konteks Malaysia. Okay. Perlembagaan Persatuan adalah sebuah dokumen bertulis. Dia juga merupakan simbol kemerdekaan dan kedaulatan sesebuah negara. Di samping itu juga, perlembagaan ini menyediakan asas kenegaraan di Malaysia dan perlembagaan ini direka bentuk atas kerangka asal tanah Melayu bersandarkan kepada sejarah, budaya dan juga amalan negara. Dan perlembagaan mengambil kira kepentingan semua komuniti yang membentuk bangsa bagi negara ini. Selain itu juga, kita boleh lihat perlembagaan persekutuan berasaskan kontrak sosial ataupun kita katakan sebagai kontrak sosial di mana perlembagaan persekutuan yang diluluskan melalui pengesahan undang-undang berasaskan kepada Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu tahun 1957. Perjanjian ini ditandatangani pada 5 Ogos 1957 oleh wakil Yang Maha Mulia Baginda Ratu dan juga Raja-Raja bagi negeri-negeri di Tanah Melayu. Perlembagaan Persatuan ini adalah sebuah manifestasi kesetiakawanan, penerimaan dan persefahaman sehingga membentuk integrasi dalam kalangan komuniti di Malaysia. Persefahaman ini dianggap sebagai kontrak sosial demi kepentingan hak serta warisan asal negara. Okey, seterusnya kita ingin melihat aktiviti yang seterusnya untuk menguji kefahaman pelajar setakat ini. Huraikan hubungan antara perlembagaan dan warga negara yang terdiri daripada pelbagai etnik atau komuniti dan jelaskan peranan dan kepentingan kontrak sosial itu. Dan semasa menjawab soalan di atas, berikan contoh-contoh yang bersesuaian dengan huraian yang diberikan. Seterusnya kita akan melihat dari segi sejarah dan garis waktu gubalan perlembagaan ini. Okey, yang pertama bermula pada tahun 1955 iaitu pilihan raya pertama, penubuhan Majlis Perundangan Persekutuan dan Majlis Mesyuarat Persekutuan berlaku. Kemudian pada tahun 1956, Persidangan London iaitu diadakan pada 16 Januari sehingga 6 Februari melalui Perjanjian London dalam usaha mencapai kemerdekaan Malaysia pada tahun 8 Februari. Kemudian bertitik tolak pada itu, berterusanlah usaha dari mana adanya lantikan Suruhanjaya Perlembagaan dibekalkan dengan terma-terma lantikan diikuti oleh Suruhanjaya Red di mana ia mengeluarkan draft pertama Perlembagaan Persekutuan iaitu draft pertama Perlembagaan Persekutuan dikeluarkan melalui Suruhanjaya Red. Dan pada tahun 1957, jawatankuasa untuk mengkaji draft tersebut ditubuhkan. Jawatankuasa tersebut mengeluarkan kertas putih, berlaku perbincangan tentang cadangan jawatankuasa di London pada 10 Mei dan beberapa pindaan dicadangkan. Dan susulan pada itu, berlakulah draft kedua iaitu dibahaskan dan diluluskan di Parlimen British dan seterusnya pada tarikh 10 Jun 1957. Draft tersebut dibahaskan dan diluluskan dalam Majlis Perundangan Persekutuan dan seterusnya diterima pakai di negeri-negeri. Kita lihat sejarah berkaitan perlembagaan atau undang-undang di Malaysia sebelum dan semasa kedatangan penjajahan British. Kita lihat yang pertama adalah melalui, kita sedar sendiri melalui hukum Kanun Melaka yang sedia ada wujud, undang-undang Laut Melaka, Batu Bersurat Terengganu yang membuktikan telah wujud sistem pemerintahan yang tersusun yang lebih kepada undang-undang sebelum kedatangan British itu sendiri.
Keadaan ini juga menjelaskan sistem perlembagaan dan pentadbiran yang tersusun yang telah wujud sebelum kedatangan penjajah British, dan semasa pertahanan British juga terdapat dua buah negeri yang telah membuat perlembagaan mereka sendiri, iaitu negeri Johor dan negeri Terengganu masing-masing pada tahun 1895 dan 1911. Seterusnya, kita lihat kepada Malayan Union, iaitu kita tahu kenapa sebab-sebab Malayan Union diperkenalkan. Yang pertama adalah untuk menyatukan negeri-negeri dan meningkatkan kecekapan pengurusan pentadbiran. Negeri-negeri seperti negeri-negeri Melayu Bersekutu, negeri-negeri Selat dan juga negeri-negeri Melayu Tidak Bersekutu. British menyimpan perasaan anti-Melayu kerana orang Melayu bekerjasama dengan Jepun, dan pengenalan Malayan Union dapat melemahkan kuasa raja-raja Melayu. Dan Malayan Union ini menjadi asas kepada British untuk masyarakat tempatan bagi memerintah negara sendiri. Seterusnya, kita lihat pada apakah ciri-ciri Malayan Union. Yang pertama, semua negeri Melayu kecuali Singapura disatukan di bawah pemerintahan Gabenor British yang dibantu oleh Majlis Mesyuarat Persekutuan dan Majlis Undangan. Singapura dijadikan tanah jajahan berasingan. Kedaulatan Raja-Raja Melayu dihapuskan kecuali dalam hal agama Islam dan adat istiadat Melayu saja. Dan hak kerakyatan yang sama bagi semua orang tanpa mengambil kira bangsa dan keturunan. Pengenalan Melayan Union telah memberikan hak warga negara kepada sesiapa saja yang lahir di tanah Melayu. Dan oleh itu, Melayan Union ini telah mendapat tentangan daripada penduduk tempatan, terutamanya orang Melayu. Antara faktornya adalah kerana kedaulatan raja-raja Melayu dilenyapkan kecuali dalam hal ehwal berkaitan agama Islam dan adat resam Melayu. Selain itu juga, hak kerajaan diberikan berdasarkan prinsip jus soli, iaitu penduduk asing yang telah bermangsa lebih daripada 10 tahun dan lahir selepas Melayan Union ditubuhkan secara terus, secara automatik menjadi warga negara. Dan seterusnya, bentuk tentangan ini dilakukan terhadap Malayan Union kerana hak sama rata kepada semua warga negara tanpa mengira bangsa, iaitu penduduk pribumi, tidak memiliki apa-apa keistimewaan. Dan seterusnya adalah melalui Harold McMichael mendapat tanda tangan Raja Melayu yang menggunakan cara paksaan dan ugutan seperti Sultan Kedah telah diberi kata dua, iaitu menandatangani persetujuan Melayu Union atau dilucutkan dari takhta pemerintahan. Oleh itu, elemen-elemen ini, ciri-ciri ini menunjukkan mendapat tentangan daripada orang Melayu terhadap Melayan Union. Seterusnya, kita akan pergi kepada berkaitan dengan Persekutuan Tanah Melayu tahun 1948 yang dibina selepas Malayan Union dibatalkan. Bagi bertujuan menggantikan perlembagaan Malayan Union, sebuah jawatankuasa kerja ditubuhkan pada Julai 1946 yang terdiri daripada 4 wakil Raja-Raja Melayu, 2 wakil UMNO dan 6 pegawai British. Jawatankuasa ini ditubuhkan bagi merangka sebuah perlembagaan baru yang boleh diterima oleh orang Melayu. Okey, British menubuhkan jawatankuasa perundingan pada tahun Disember 1947 yang terdiri daripada Eropah, China dan juga orang India dengan tujuan mendapatkan pandangan orang bukan Melayu dalam konteks perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Ciri-ciri penting dalam perlembagaan Persekutuan Melayu ini kita boleh lihat antaranya, yang pertama, 9 negeri Melayu yang terlibat di dalam persekutuan termasuk Pulau Pinang dan Melaka. Namun begitu, Singapura masih kekal menjadi tanah jajahan yang berasingan. Kerajaan Persekutuan diketuai oleh Pesuruhjaya Tinggi British, dibantu oleh Majlis Undangan Persekutuan dan Majlis Mesyuarat Kerajaan Persekutuan. Majlis ini dianggotai oleh 17 ahli, iaitu 7 ahli rasmi, 7 ahli tidak rasmi dan 3 ahli ex officio. Sultan-sultan diberi hak dan kuasa memerintah dengan nasihat Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri dan Majlis Undangan Negeri dalam Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1948 ini. Dan syarat kewarganegaraan diketatkan, di mana
Pemohon mesti lahir di tanah Melayu dan telah bermau setia selama 8 hingga 12 tahun. Bagi pemohon asing pula, mestilah bermau setia selama lebih pada 15 tahun dan umur minimum bagi kedua-dua situasi tersebut adalah 18 tahun dan mempunyai pengetahuan dalam bahasa Melayu yang baik. Seterusnya, ciri-ciri ini melibatkan orang Melayu diberi hak istimewa sebagai kaum Bumiputera dan mempunyai perwakilan terbesar dalam kerajaan persekutuan dan negeri. Seterusnya, dalam membentuk kerjasama dalam negara pada masa itu, satu jawatankuasa ditubuhkan berkaitan kerjasama antara etnik ke arah kemerdekaan. Penubuhan jawatankuasa Perhubungan Masyarakat 1949 iaitu CLC yang terdiri daripada pelbagai etnik telah berusaha menyelesaikan sesetengah masalah perundangan terutamanya berkaitan perlembagaan politik dan ekonomi. Jawatankuasa ini ditubuhkan bagi membincangkan pelbagai isu seperti kewarganegaraan dan kedudukan khas orang Melayu serta dasar pendidikan. Tokoh-tokoh yang menganggotai jawatankuasa ini terdiri daripada Dato' Ong Jaafar, Dato' Abdul Wahab Abdul Aziz, Tun Tan Chelok, Sisi Tan dan juga EEC Turai Singgem. Seterusnya adalah berkaitan dengan pilihan raya umum 1955 yang berlaku di tanah Melayu pada waktu itu. Pilihan raya umum 1955 iaitu pilihan raya umum yang pertama bagi Persekutuan Tanah Melayu memberi implikasi yang cukup besar kepada hubungan etnik di Malaysia. Ini disebabkan telah berlakunya kerjasama dan toleransi yang cukup kuat antara orang Melayu dan bukan Melayu khususnya yang melibatkan pembahagian kerusi pilihan raya seperti dalam jadual di sebelah. Kita boleh lihat pembahagian kerusi dan calon UMNO telah membuat pengorbanan dan kompromi kerana meletakkan calon bukan Melayu di kawasan majoriti pengundi Melayu dan walaupun majoriti pengundi adalah Melayu iaitu 84.2%. Ini adalah demi perpaduan dan mengamalkan konsep perkongsian kuasa di mana UMNO diperuntukkan 35 kerusi, MCA 15 kerusi dan MIC sebanyak 2 kerusi. Perkara ini membuktikan rakyat mengetepikan pandangan sempit perkauman dan bekerja ke arah menuntut kemerdekaan daripada penjajah. Tunku Abdul Rahman merupakan Perdana Menteri yang pertama telah membentuk kabinet yang terdiri daripada komposisi berbilang kaum iaitu 6 orang Melayu, 3 orang Cina dan 1 India. Pemilihan kabinet ini menunjukkan satu kerjasama yang baik dengan pelantikan 3 orang Cina dan 1 India untuk memberikan keseimbangan etnik yang lebih diterima dalam Majlis Perundangan Persekutuan. Komposisi kabinet pertama ini telah membuktikan dan menunjukkan bermulanya berlaku tapak integrasi di negara kita. Seterusnya, kita akan melihat Suruhanjaya Perlembagaan iaitu Suruhanjaya RAP. Suruhanjaya Perlembagaan ataupun dikenali dengan Suruhanjaya RAP ini merupakan sebuah suruhanjaya bebas yang penubuhannya diperkenan oleh Baginda Ratu dan Raja-Raja Melayu bagi merangka perlembagaan bagi Persekutuan Tanah Melayu yang merdeka. Untuk mencapai kemerdekaan ini, ia telah merangka perlembagaan bagi persediaan untuk persekutuan dan penubuhan tanah Melayu itu sendiri. Dan Suruhanjaya ini juga dikenali sebenar nama pengerusinya iaitu seorang hakim Mahkamah Rayuan England iaitu Lord William Reid. Dan Suruhanjaya Reid ini terdiri daripada para ilmuwan dalam bidang perlembagaan iaitu Sir Edward Jenner daripada UK, Sir William Markell daripada Australia, Hakim B. Malik daripada India dan Hakim Abdul Hamid daripada Pakistan. Dan ini merupakan ringkasan berkaitan Suruhanjaya Reid yang diperkenalkan pada tahun 1956 dalam usaha membentuk Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu tahun 1957. Dan berikut merupakan terma-terma yang digunapakai dalam Suruhanjaya RAP. Yang pertama adalah satu kerakyatan, yang kedua menjamin kedudukan orang-orang Melayu dan kepentingan sah komuniti lain,
Yang ketiga, menjamin kedudukan raja-raja Melayu. Dan yang keempat, parlimen yang mempunyai dua dewan, iaitu Dewan Rakyat dan juga Dewan Negara. Dan yang terakhir, negara persekutuan dengan tumpuan kuasa kepada kerajaan persekutuan dalam pentadbiran negara itu. Dan berikut merupakan suruhan petikan asal dalam Suruhanjaya Red yang boleh dijadikan sumber rujukan kepada kita semua. Dan seterusnya, kita ingin melihat aktiviti bagi menguji tahap kefahaman semasa. Yang pertama, cari laporan Suruhanjaya Red pada tahun 1956 dan 1957 dan cari teks rukun negara. Bincang terma lantikan Suruhanjaya Red dan rukun negara dengan memberikan tumpuan kepada isu-isu berkaitan tapak integrasi dan penghayatan etika dan peradaban. Seterusnya, kita akan masuk ke topik berkaitan, subtopik berkaitan kerangka asas perlembagaan persekutuan. Berikut merupakan kerangka asas perlembagaan persekutuan, iaitu negara persekutuan, kewarganegaraan yang sama, Islam agama bagi persekutuan, kebebasan asasi, perlembagaan undang-undang tertinggi, pindaan perlembagaan, elemen warisan dan perkara subversi dan darurat yang kita akan peralusi satu demi satu. Yang pertama, negara persekutuan. Terdapat lima ciri umum negara persekutuan, iaitu yang pertama, mempunyai perlembagaan bertulis. Yang kedua, perkongsian kedaulatan. Yang ketiga, negeri-negeri diberikan kuasa autonomi sebagaimana yang dipersetujui. Yang keempat, mahkamah paling tinggi yang mentafsirkan perlembagaan. Dan yang kelima, layanan sama rata antara negeri-negeri. Ini merupakan ciri-ciri umum bagi negara persekutuan. Seterusnya, apakah yang dikatakan Islam agama persekutuan? Ia membawa maksud Islam agama persekutuan, Islam dan raja dan Islam urusan negeri. Islam bermula dari sejarah, iaitu warisan dan tradisi dan seterusnya, yang melibatkan perundangan, pelaksanaan dan pentadbiran Islam menurut perlembagaan. Dan dalam masa yang sama juga, terdapat elemen kebebasan dalam beragama. Seterusnya, perlembagaan persekutuan undang-undang tertinggi. Apakah yang dimaksudkan dengan perlembagaan persekutuan sebagai undang-undang tertinggi? Yang pertama, bermula pada bawah, iaitu rukun negara. Iaitu yang ketiga, yang kita tahu adalah keluhuran perlembagaan. Seterusnya, semua polisi atau dasar pentadbiran negara hendaklah selaras dengan perlembagaan dan tidak boleh bercanggah dengan mana-mana peruntukan perlembagaan. Dan seterusnya, perlembagaan adalah rujukan pertama sebagai sumber perundangan dan pentadbiran. Dan dalam perlembagaan perkara 4, semua undang-undang bercanggah dengan perlembagaan adalah tidak sah. Selain itu juga, terdapat juga elemen warisan yang dikekalkan dalam perlembagaan. Okay, elemen warisan itu merujuk kepada elemen asal dan telah sekian lama menjadi pengendalian atau identiti bagi negara. Elemen-elemen asal dan tradisi yang dikekalkan dalam perlembagaan dengan peranan-peranan tertentu. Dan kita rujuk juga sebagai tiang seri perlembagaan persekutuan, yang bermaksud elemen warisan. Kita boleh lihat dalam konteks perkara 32, 38, 70, 71 dan 181, iaitu institusi beraja, raja-raja negeri yang di-Pertuan Agong dan Majlis Raja-Raja. Begitu juga dengan perkara 3 dan juga dalam konteks 11 dan 12 jadual keempat yang berkaitan dengan agama Islam sebagai agama rasmi. Perkara 153, keistimewaan Melayu dan kepentingan sah komuniti-komuniti lain, dan perkara 152 berkaitan dengan bahasa Melayu. Ini merupakan elemen-elemen asal yang telah dikekalkan dalam perlembagaan dalam mengekalkan identiti bagi sesebuah negara ataupun negara kita sendiri.
kewarganegaraan bahagian 3 dalam Perlembagaan Persatuan menerangkan maksud kewarganegaraan itu. Yang pertama, peruntukan yang digandingkan dengan keistimewaan Melayu, dan 4 cara mendapatkan kewarganegaraan. Yang pertama, operasi undang-undang, pendaftaran, naturalisasi dan juga gabungan wilayah. Dan hilang atau dipecat kewarganegaraan disimbolkan sebagai hilangnya taat setia. Seterusnya, kebebasan asasi dalam Perlembagaan Persatuan disebut dalam Perkara 513, iaitu Perlembagaan Persatuan berkaitan dengan kebebasan asasi. Yang pertama, merangkumi jaminan kepada hak-hak sivil dan politik seperti hak untuk hidup, kebebasan beragama, kebebasan bersuara, juga hak kepada pendidikan. Yang seterusnya, kebebasan yang tidak mutlak mengambil kira keadaan fabrik masyarakat Malaysia dan menjaga kedudukan khas orang Melayu dan kepentingan sah komuniti lain. Kebebasan tidak mutlak ini tertakluk kepada ketenteraman dan keselamatan negara yang menjaga aspek kewarganegaraan, kedudukan raja dan kedudukan bahasa Melayu itu sendiri. Seterusnya adalah berkaitan dengan prosedur pindaan perlembagaan. Dalam perlembagaan juga dinyatakan prosedur pindaan perlembagaan, iaitu elemen-elemennya adalah Perkara 159, majoriti mudah, 2/3 majoriti, 2/3 majoriti tambah perkenan dengan majlis raja-raja, Perkara 161E, iaitu 2/3 majoriti dan persetujuan TYT Sabah atau Sarawak, dan juga 2/3 majoriti dan perkenan yang di-Pertua Negeri. Okay, undi 2/3 majoriti pada bacaan kedua dan ketiga dalam Dewan Rakyat dan Dewan Negara serta perkenan Majlis Raja-Raja hendaklah diperolehi dalam proses pindaan perkara-perkara di bawah, iaitu Perkara 10, undang-undang yang dibuat di bawah Perkara 10 dalam kurungan 4, bahagian 3, Perkara 38, 63 kurungan 4, 70, 71 kurungan 1, 72 kurungan 4, 152, 153 dan 59 kurungan 5. Seterusnya, dalam perlembagaan juga disebut berkaitan menangani ancaman keselamatan. Yang pertama, ancaman subversif, iaitu bertujuan untuk melemahkan atau memusnahkan sesuatu sistem politik, kerajaan, agama dan yang berkaitan dengan menjalankan aktiviti-aktiviti tertentu secara sulit. Seterusnya, bentuk ancaman yang membawa kepada darurat besar kepada negara dan jenayah terancang yang membawa kepada ketidaktenteraman dan tidak selamat kepada rakyat. Okey, seterusnya adalah aktiviti 4 untuk yang untuk berkaitan analisis dan perbincangan berkaitan Perlembagaan Persekutuan untuk menilai tahap pemahaman pelajar. Berdasarkan kepada kerangka asas Perlembagaan Persekutuan yang dibentangkan dalam slide sebelum ini, bagaimanakah Perlembagaan Persekutuan menyumbang kepada penyiasatan etika dan peradaban Malaysia? Anda boleh memilih mana-mana masa kerangka asas perlembagaan bagi tujuan analisis dan bincangkan peranan dan sumbangan elemen warisan sebagai wahana etika dan peradaban di Malaysia. Dan nyatakan juga peranan kerajaan, badan bukan kerajaan dan orang ramai dalam penghayatan etika dan peradaban berasaskan pada perbincangan mengenai kerangka asas perlembagaan persekutuan. Dan bagaimanakah elemen warisan itu, iaitu bahasa Melayu dan institusi beraja, boleh menjadi wadah dalam penghayatan etika dan peradaban. Seterusnya kita masuk kepada cabaran. Dalam menjadikan perlembagaan sebagai tapak integrasi dan wadah penghayatan etika dan peradaban bagi Malaysia, kita tidak dapat lari daripada menghadapi cabaran sama ada pada peringkat negara ataupun dunia. Oleh itu, semua warga negara dan penduduk Malaysia hendaklah berusaha dalam mengatasi cabaran yang sedang dan akan dilalui. Antara langkah dan usaha dalam mengatasi cabaran perlembagaan sebagai tapak integrasi dan media penghayatan etika dan peradaban di Malaysia adalah antaranya, yang pertama, mengekalkan kelangsungan elemen-elemen tradisi dalam perlembagaan, mengekalkan kelangsungan sistem negara berpersekutuan,
mengekalkan kedudukan agama secara umum dan Islam sebagai agama negara, agama rasmi, mengekalkan kestabilan negara dengan menjaga kepentingan perpaduan dalam kalangan masyarakat pelbagai etnik, menghadapi gelombang hak asasi dan order baru dunia, dan mengekalkan keamanan negara dengan mengawal dan menghapuskan aktiviti subversif dan jenayah terancang. Seterusnya adalah aktiviti yang kelima, iaitu melibatkan analisis dan bincang. Selain daripada cabaran yang dinyatakan tadi, apakah cabaran lain yang mungkin dihadapi oleh Perlembagaan Persekutuan sebagai warna penghayatan etika dan peradaban yang pelajar fikirkan? Nyatakan perkara atau tindakan yang perlu diambil oleh semua warga negara Malaysia dalam menangani cabaran tersebut. Dan last sekali adalah berkaitan rujukan-rujukan yang boleh digunapakai oleh pelajar semua dalam berkaitan dengan topik perlembagaan ini. Sekian, terima kasih.